Hey, what's up everyone? Apa khabar semua saudara dan saudari sehat ke sekalian? Korang bersama dengan saya lagi, Lloyd. So, hari ni saya nak kongsi dengan korang macam mana kita nak pastikan kita boleh, you know, hilangkan lemak seluruh badan kita. Now, kebanyakan kita akan berfikir bahawa kalau nak hilangkan lemak, okay, aku nak hilangkan lemak dekat perut je. Aku nak hilangkan lemak dekat lengan je. This is it guys. Kita takkan boleh buat spot reduction. Memang takkan boleh. Sebab tu, every time saya berkongsi pasal, you know, macam mana nak buang belly fat, you know, like arm fat semua tu, kita kena gerakkan seluruh badan. Dan saya tak pernah kongsikan bahawa, oh, korang nak hilangkan lemak dekat lengan, kita kena buat senaman lengan sahaja. No, it's not like that. Sebab badan kita saling puji memuji. Now, lengan kita ni, dia aktif kalau kita mengaktifkan kita punya dada, bahu dan masa belakang sekali. Bila ini berlaku, ya, kita boleh, you know, membantu untuk melarikan selemat kat sini. Kalau kita buat hanya fokus bahagian tu je, memang takkan boleh. Sama juga macam perut kita. Perut kita ni guys, bukannya satu bahagian sini je. Kita ada dekat tepi ni, oblik ni, dan dekat belakang ni lagi. So, bila korang nak, kita nak hilangkan lemak dekat perut ni, kita kena aktifkan sekelilingnya juga. So, today, I'm going to show you guys kepelbagaian konsep. We're going to do 5 exercise today. Semua senaman yang sangat-sangat simple. Tapi, we're going to do pyramid style. Now, senaman ni saya selalu buat untuk uji kecergasan. Alright? Korang boleh buat kat rumah. Korang boleh pilih mana-mana. What we're going to do today is, senaman pertama kita akan buat untuk kita punya panaskan badan. Senaman kedua, baru dia start kick off dia punya kekuatan strength. And then senaman ketiga akan banyak menggunakan kekuatan upper body and then lower body korang pun seterus-terusnya lah. Now, senaman, lima senaman piramid ni berfungsi untuk pastikan kita boleh bakar lemak seluruh badan. Kalau korang mencari satu apa ni kaedah untuk pastikan korang boleh shred semua lemak kat pinggang, pinggul, peha semua, korang boleh lakukan macam ni. Now, dalam bentuk piramid senaman yang saya bakal kongsikan dengan korang ni, kita akan lakukan 5 senaman yang akan menyentuh seluruh badan, bukan sahaja untuk perut korang semuanya. Dalam 5 senaman ni, korang akan rasa penat, lenguh dan juga sakit. Now, kalau you guys nak pastikan korang boleh bakar lemak seluruh badan, tak kisahlah dekat perut, lengan semua, 3 perasaan ni memang sangat penting, iaitu penat, lenguh, sakit. Penat bermakna kita betul-betul push diri kita. Lenguh bermakna kita menguji kekuatan kita. Dan sakit bermakna apa yang kita buat tu betul-betul mendapatkan efek dia. Tapi janganlah sakit sampai rasa nak mati. Itu lain cerita. Alright guys. So, what we're going to do today is kita akan buat 5 senaman. First exercise kita akan buat 50 repetition. Second, 40. Third, yang ketiga kita akan buat 30. Yang kedua, yang seterusnya kita akan buat 20 dan 10. So, 5 senaman ni saya akan susun daripada yang paling mudah kepada yang sukar, lepas tu mudah balik, lepas tu sukar, lepas tu paling-paling sukar. Now, senaman piramid ni is like a fitness test yang korang boleh lakukan di mana-mana saja. Korang boleh gabungkan dengan senaman lain sebenarnya untuk buat macam ni. Kalau macam saya, kita pilih yang inilah. I'm going to show you. First exercise, we're going to do knee high. Lepas knee high, kita buat squat. And then lepas squat, kita akan buat push-up. Lepas push-up, we're going to do mountain climbers. And then lepas mountain climbers, last one, we're going to do burpee. Yeah, I love burpee. So, kalau korang perasan, nama semua senaman tu, ada yang tahu, ada yang tak. It's really simple. Ia senaman yang sangat-sangat mudah, yang semua orang pun tahu cara dia, tapi tak ramai orang kita suka buat. Cang. And then minum. Bismillahirrahmanirrahim. Woo. Alhamdulillah. Alright guys, you guys ready? We're going to start now. Bagi mereka yang nak menguji kecergasan mereka, yang nak try senaman ni pun boleh juga, bagus. Tapi ingat guys, if you really want to burn fat, kau nak bakar lemak seluruh badan, pinggang, perut, dada, semua lengan, cuba buat senaman macam ni. You gabungkan banyak senaman dalam satu set. Bila you buat macam tu, you boleh pastikan badan you boleh bakar lemak seluruh badan. Kalau kita fokus satu jenis senaman saja, korang hanya akan, you know, aktifkan satu bahagian badan. Kalau betul-betul nak hilangkan lemak dekat seluruh badan ni, korang kena gabungkan pelbagai dalam satu. Pelbagai tau. Mungkin dalam 5-6 senaman atau 3-4 senaman, in one set terus korang lakukan. Itu lagi bagus. Bila kita buat macam tu, kita put high intensity kepada kita punya badan, kita boleh bakar lemak lebih banyak. So, kalau korang betul-betul nak serius, nak turunkan, cepatkan proses turunkan berat lemak badan, cuba lakukan pelbagai senaman in one row. Ready guys? Now, first exercise, what we're going to do is, kita akan buat knee high. Knee high, saya kongsi tadi. Apa korang buat? Dada tolak ke atas. Korang akan angkat lutut korang, cuba setinggi sampai korang punya pinggang.
Satu, dua, tiga, empat, lima. Cuba buat macam tu. For beginner ke apa, kalau korang tak boleh nak buat laju, buat perlahan-lahan pun dah okey. Second exercise, kita akan buat squat. Apa yang korang akan buat, dada tolak ke atas, stretch pinggul, tolak ke belakang, bawah, and then naik balik. Okay, nah, kalau beginner, korang tak boleh nak turun lebih bawah, apa yang korang buat, turun sedikit pun dah okay. Sikit je, tu naik balik. Sikit je. Tapi kalau boleh, cuba pinggul sampai lutut and then naik balik. Senaman yang ketiga, we gonna do push up. Simple saja. Push up, ingat, you punya siku dekat belakang. Jangan dekat tepi, if not, you nak cederakan diri you. So, turun dari sampai bawah, naik balik. Turun, naik balik. Itu saja. And then senaman yang keempat. Ya, yeah, keempat. Habis saja buat push up, you gonna do mountain climbers. Tangan lurus, relax. Mountain climbers, satu, dua, tiga, empat. Habis je. Dengan yang itu, we gonna do burpee. Dada tolak ke atas, stretch turun, kaki ke belakang, patah balik, lompat. So, itu adalah burpee. For beginner, if you can't do a burpee, buat simple burpee, turun bawah, kaki belakang, satu-satu, patah balik, angkat. Alright guys, now, first exercise kita akan buat 50. Second exercise kita akan buat 40. Senaman ketiga, kita akan buat 30. Senaman kedua, kita akan buat 20. So, you akan buat berterusan, dia akan macam piramid lah. So, 50, 40, 30, 20, 10. Ready guys, we're gonna start now. Sediakan badan anda. Cuba buat semua ni bawah 10 minit. Usaha. Ready? 1, 2, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Alright. Relax. Go saat rest. Ingat pesan saya. Cuba habiskan 3 set. Cuba. Squat. 1, 2, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagi gak sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, come on. 10, 10, 10, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, lagi 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Relax, 10 saat. Squat is good for your hips. Siapa nak banyak leraikan lemak dekat kaki, pinggul, squat sangat bagus. Alright, push up. Come on. 30 kali push up. Ingat siku tolak belakang, dada dekat depan, badan tegak. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Push up sangat bagus untuk dada, bahu, lengan. So tadi, first exercise, you aktifkan you punya core, you punya kaki. And then next exercise, you aktifkan pinggul, peha. Third exercise, you aktifkan lengan, dada, bahu. This one, core balik, kaki dan juga bahu. So okey lah. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Mantap kan guys. Next one guys. Come on. 1, berhenti. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright, kita ada lagi 2 set. Cuba buat habis baik, cuba dia. Setiap satu set ni, cuba lakukan dalam 2 minit lebih. Satu rehat 1 minit, paling kurang
cool down yourself, tapi sambung balik. So macam ni kaedah kalau kita nak bakar lemak seluruh badan in one row. So you serang semua bahagian tau. First you buat you punya cardiovascular jantung, you buat high knee tu. Lepas tu you serang you punya lower and then upper body and then full body dengan mountain climbers. And then the last one was the peak. Burpee tu was the peak. Sebab burpee tu dia sentuh semua, kaki, pinggul, belakang, dada, bahu, lengan, core, semuanya. Jadi guys, sambung semula. Second set. Ingat, hari ni 50. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
Let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 guys. Push up 30. Come on, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 Whew. Come on, mountain climbers. Ready? 1 20 kali. Let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Whew. Burpee, don't stop. Come on. Saya nak rehat pun 10 saat, 30 saat. Jangan lebih. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alright. Dari saya dua set, we got one more set. Cuba habis baik guys. Cuba habis baik. Korang cuba buat. Kalau korang tak boleh buat 10 minit, tak apa. Cuba buat. Cuba buat sebanyak yang korang boleh. We got one more set, rehat 1 minit. Try buat habis baik. Kalau korang tak suka selama macam ni, korang boleh susul atas nama lain pula pun tak apa. Gabungkan, buat macam ni. Bila you buat macam ni, you pastikan you boleh bakar lemak kira badan. Benda ni simple. Sebab bila you campur aturan dia, dapat-dapat one set, five exercise, power dia hebat gila. Jadi guys, hari ni let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jadi guys, squat. Ha, lagi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Come on guys, push up. 30. Don't stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Motor kawan best. Come on 20. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20. Come on guys. Last one burpees. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. And we are done. Cuba buat habis baik. If you can't do it, bawah 10 minit tak apa. Cuba buat. Comment kat bawah video ni berapa banyak korang boleh buat. Cuba selesaikan semua 3 set ni, 5 senaman ni, and then comment kat bawah video ni berapa lama korang buat. Saya buat 10 minit. Aku rasa kurang sikit, 9 minit lebih macam tu lah. Alhamdulillah, syukur. Okay lah. Alright guys. Hope you like this video. Ingat, if you want to burn fat, kau nak hilangkan lemak, jangan fokus satu bahagian. Sebab badan kita saling puji-memuji. Kalau you nak hilangkan lemak dekat perut, lemak dekat belakang, atas semua ni kena hilang. Nak hilangkan lemak dekat lengan, lemak dekat dada, bahu belakang mesti tak ada. If nak hilangkan lemak dekat dada, bahu belakang lengan pun mesti tak ada. Barulah you boleh pastikan lemak tak ada dekat badan. Alright guys, harap video ini memberi informasi yang bagus untuk anda semua. If you guys love the video, tekan button like. Jangan lupa share video ini supaya kita boleh bantu lebih ramai orang. Alright guys, see you guys again in the next video. Yeah.